Hai semua, assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang matematik tingkatan 2 bab 10 kecerunan garis lurus melibatkan subtopik 10.1 kecerunan dan satu standard pembelajaran iaitu memerihalkan kecuraman dan arah kecondongan berdasarkan situasi harian dan seterusnya menerangkan Maksud kecerunan sebagai nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Apakah yang dimaksudkan dengan kecerunan? Okey, kecerunan suatu garis atau satah bergantung kepada darjah kecuraman atau kecondongan garis atau satah itu. Okey, ini merupakan satu gambar raja di mana laluan uh, penunggang basikal. Dia ada titik A, B, C, D, E dan F. Okey, titik A, B, C dan D ialah laluan semasa mendaki bukit. Manakala untuk laluan E dan F ialah laluan semasa menuruni bukit. Okey. Jadi uh, penunggang uh, basikal ini akan mengalami sedikit kesukaran untuk mengayuh apabila tiba di kawasan C. Okey, di laluan C kerana apa? Kerana kecuraman pada laluan C adalah lebih tinggi berbanding dengan kecuraman pada titik A dan titik B. Okey. Manakala untuk laluan menuruni bukit pula antara titik E dan titik F pada titik E, penunggang basikal akan mendapati basikal sangat laju pada titik E kerana kerana kecuraman pada titik E adalah lebih tinggi jika dibandingkan dengan kecuraman pada titik F. Okey, seterusnya kita lihat apakah pula yang dimaksudkan dengan kecuraman. Okey, contohnya rajah di bawah menunjukkan dua laluan untuk meletak kenderaan. Laluan A dikatakan lebih curam daripada laluan B. Okey, kamu lihat kereta kuning ni melalui laluan A dan kereta putih melalui laluan B. Okey, laluan A dikatakan lebih curam daripada laluan B. Okey, dan uh, kita boleh buat kesimpulan bahawa semakin curam atau condong suatu garis atau satah semakin besar nilai kecerunan garis atau satah itu. Okay, Kita boleh lihat juga uh, perbandingan di antara sudut yang terlibat eh. Untuk laluan A, kita dapati sudutnya adalah lebih besar jika dibandingkan dengan sudut pada laluan B. Okey, seterusnya kita lihat pula tentang arah kecondongan. Okey. Arah kecondongan suatu garis atau satah dilihat dari kiri ke kanan. Okey, dari kiri ke kanan. Okey, contoh rajah di bawah uh, ialah pandangan sisi dua buah tangga yang mempunyai arah kecondongan yang berbeza. Okey, yang pertama ni ialah uh, tangga A. Okey, dan yang kedua ni ialah tangga B. Dan kita lihat kedua-dua tangga ini mempunyai arah kecondongan yang berbeza. Okey, kita lihat tangga B. Arah kecondongan tangga B adalah ke kiri. Okey, daripada sini, okey, condong ke kiri. Maka kita boleh katakan bahawa tangga B dikatakan condong ke kiri. Okey, garisan ini condong ke kiri. Manakala arah kecondongan tangga A adalah ke kanan. Okey, ke kanan maka kita boleh katakan bahawa tangga A dikatakan condong ke kanan. Okey kamu lihat arah anak panah. Okey. Uh, tangga A ni condong ke kanan. Maksudnya garisan tu condong ke ke sebelah kanan. Dan tangga B condong ke sebelah kiri. Okey ni ialah arah kecondongan. Okey seterusnya kita lihat kecerunan ialah nisbah jarak mencancang kepada jarak mengufuk. Okey, kita lihat uh, dalam satu satah kartes, okey ni ada satah kartes, paksi x dan paksi y dan garisan ping ini merupakan uh, satu garis yang diberi. Jadi bagaimana kita nak mengira uh, kecerunan bagi garis yang diberi? iaitu dengan kita kira nisbah jarak mencancang, okey jarak mencancang yang ini kita bahagikan kepada jarak mengufuk. Okey. Iaitu jarak mencancang ialah perubahan nilai y manakala jarak mengufuk ialah perubahan nilai x. Maka kecerunan m sama dengan jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Okey. Seterusnya kita lihat contoh yang pertama. Daripada rajah di bawah tentukan kecerunan garis lurus bagi PQ. Okey, PQ. Jadi, yang pertama sekali bila nak tentukan kecerunan, kita lihat dahulu yang pertama sekali jarak mencancang. Berapakah jarak mencancang di antara PQ? Sama ada kita nak lukis jarak mencancang di sini, okey, bermula dengan P ataupun kita nak lukis bermula dengan Q ke bawah. Okey. Okey, dua-dua mempunyai nilai yang sama. Jadi jarak mencancang kita akan kira unitnya. Okey, satu, dua dan tiga. Jadi jarak mencancang ialah tiga unit. Seterusnya kita dapatkan pula jarak mengufuk. Okey, jarak mengufuk kita akan kira daripada titik P ke persilangan garis tadi. Jadi di sini, yang ini ialah jarak mengufuk. Jadi kita kira nilainya satu unit, dua unit, tiga unit dan empat unit. Jadi jarak mengufuk sama dengan empat unit. Dan soalan minta kita untuk tentukan kecerunan. Jadi kecerunan sama dengan jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Jadi kita gantikan nilai tadi kecerunan sama dengan tiga per empat. Okey. Seterusnya contoh yang kedua. Dalam rajah di bawah tentukan kecerunan garis lurus AB. Okey garis lurus AB. Okey maklumat yang diberi ialah jarak mengufuk dan juga jarak mencancang. Okey kita nak tentukan kecerunan. Jadi kecerunan sama dengan jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Kita dapatkan dahulu jarak mencancang iaitu yang ini. Okey iaitu perubahan pada paksi Y. Jadi jarak mencancang di sini ialah 2 meter. Manakala jarak mengufuk ialah perubahan pada paksi X. Iaitu nilainya ialah 3 meter. Okay. Jadi kecerunan sama dengan jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Kita akan dapat kecerunan sama dengan 2 per 3. Okay. Jadi ini ialah uh, pengenalan tentang kecuraman dan juga arah kecondongan seterusnya uh, kamu menyatakan kecerunan dalam bentuk uh, nisbah jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk okey seperti biasa sekiranya ada apa-apa persoalan bolehlah ditulis di ruangan komen berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan jangan lupa untuk like share komen serta subscribe Terima kasih.